Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Shakira Abby. Jangan lupa subscribe channel ini, like, komen dan share. Hai semua, hari ini Kira nak share cara untuk buat cekodok pisang yang rangup di luar dan lembut di dalam. Jom kita tengok bahan-bahannya. Okey, Kira gunakan 7 biji pisang, 2 sudu besar butter, 5 sudu besar gula, 1 sudu kecil soda bikarbonat, 1 sudu kecil garam. Okey, semua bahan ni tadi Kira akan blend dia. Kira masukkan sedikit air supaya mudah untuk di blend. Okey, sekiranya anda tak nak blend, boleh juga anda lecek bahan-bahan ini. Kalau sekiranya anda lecek, tak perlulah guna tambahkan air. Anda cuma lecek saja macam tu sehingga semua bahan sebati. Okey, kemudian Kira tambah 2 cawan tepung gandum. Okey, lepas tu kita kacau ke semua bahan ni tadi sehingga sebati dan peram selama 10 minit hingga 15 minit. Okey. Okey, pisang, jenis-jenis pisang anda boleh gunakan pisang abu, pisang awak. Okey, pisang-pisang ni sedap lah untuk kita masak. Okey, sambil-sambil tu bolehlah kita panaskan minyak dulu. Okey, kita boleh jemput adunan tadi ke dalam minyak yang dah panas. Okey, Kira gunakan hujung jari je untuk buat cekodok ni jadi bulat-bulat macam ni. Ataupun anda boleh menggunakan sudu. Okey, apabila dah kepirangan, anda balik-balikkan. Dan ini hasil yang dah masak. Selamat mencuba. Bye.